Jenazah Timbalan Ketua Pengarah Kastam Allahyarham Datuk Syahrudin Ibrahim yang maut akibat ditembak dua lelaki bermotosikal semasa dalam perjalanan ke pejabatnya disembahyangkan di Masjid Putrajaya petang semalam. Suasana pilu mengiringi upacara pengebumian kira-kira 6.30 petang di Tanah Perkuburan Islam Presiden 20. Lebih 100 orang termasuk kakitangan kastam seluruh negara hadir untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Sejahteralah kepada juga kita akan dikeluarkan semula. Allah menjadikan kita supaya menanggung amanah dan menjalankan. Pagi tadi sempat kerja. Saya balik ke Pantang dekat rumah. Oh, masih dekat Pantang lah. Dah berapa lama? Dah 1 month lah. Lepas tapi I went back mungkin. Oh. Pantang. So, I was with my father. For the whole 2 months lah. I was with him lah kan. So, pagi tadi ada sebarang perubahan tak dekat Arwah? No, as usual. But, tapi tak sempat nak salam. Pergi kerja dia selalu salam lah. Selalu salam lah. Tadi dia macam tergesa-gesa pergi. Saya kat Kuantan. Saya ada klinik. Sebut macam mana boleh gambarkan sifat ataupun kepribadian masa dia hidup? Orang yang seorang macam mana? Seorang yang tegas, seorang yang berdisiplin dan berintegriti lah. Atuk yang penyayang, cucu dia. Dia tak berhati dengan anak buah dia pun. Dengan saya, semenjak lepas dia habis universiti dia mengajar. Dia beli kereta, saya orang susah. Nampak saya bawa balik kampung. Dia macam tak minggu, tak kena tahu dia balik kampung. Dia masih habis saya. Saya tak boleh lupa. Mana ada datang rumah dalam.